Ti, kalau rambut macam ni membantuk ke? I have been wanting to do this since the last time I cut my hair. So welcome to my first vlog. And kalau korang nak tahu berapa lama dah I wanted to do this, so this is how long. Yes. I've been wanting to do this. For today, since this is my first, I am going to cut my hair short, like old times. So let's go! Kau tak suka? Tak suka bro. Buka dia mana? Ini ya. Boleh buat blok. Okey. Fat, kau. Kau baik, sihat ke? Sihat alhamdulillah. Subhanallah. Assalamualaikum. Alamak, saya rasa segan lah bila awak rambut pendek. Saya Subhanallah. Ti, kalau rambut macam ni membantuk ke? Kau. Sekejap macam tu, tak boleh jadi makan lah. Eh, kecil aku. Hai, kau. Eh, dia botok. Macam? Tengok rambut dia. Tengok belakangnya. Ah, barulah handsome. Barulah jantan. Dia masuk tadi, jahit dah besar. Ah, handsome. Assalamualaikum. Jahit mata. Kena. Kata. Jahit mata rambut. Kenal tak? Kenal tak? Kenal tak ni siapa? Jai. Kenal tak? Ha? Suka tak cari rambut pendek? Pan nak cari? Suka tak cari rambut pendek? Suka pendek ke panjang? Panjang. Okey abang, suka pendek ke panjang? Panjang. Baik, pendek ke panjang? Dari kata lain. Pendek. Okey. Cepat. Jija, nak ice cream tak? Nak ice cream tak? Sini. Sini cakap dulu, nak suka pendek ke panjang? Suka panjang. Rambut cari pendek ke panjang best? Pendek. Eh, suka best yang panjang. Hey, kami budak belakang. Hey, kami budak belakang. Kami budak belakang. Budak. Say, kami budak belakang. Kami budak belakang. Kami budak belakang. Budak. Say. Let you speak the truth. Dari bawah itu pasti hasil tu ibu petiwi 14 try ku bebak bakti mama abah di hati gerak geri di perhati ruku sujud itu amali syurga Tuhan infinity cara mendidik ada flow we take it slow so otak grow chill you call me bro aim high to reach the goal first you learn then you earn grab the spot it's your turn ain't gonna stop langgar itu roadblock this kura-kura will come to the top. Hey, kami budak belakang. Hey, kami budak belakang. Kami budak belakang. Budak. Say, kami budak belakang. Kami budak belakang. Kami budak belakang. Budak. Say. Let the youth speak the truth.
That's all. I'm gonna post more videos soon. Bye. Bukan kejayaan, mentaliti harus tepat dengan apa yang ditujukan. Padang, surprise. Dia nama aku. Tak nak tengok kan? Tahu saja. Saya nak pula react sel. React lah sekali. What the? Tak kena.